kita ada satu, dua. Kita ada kepala ikan ni, tail dia, buruk dia. Kita boleh buat tom yum ke, kita boleh buat stok ke, suka-suka hati. Skin-skin dia kita boleh goreng, tak ada masalah. Masya Allah, see, this is how it's supposed to be. I am very happy, Alhamdulillah. Was happy lah. Ini nak masak untuk anak-anak saya. Tinggal sama sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil garam sikit. Saya suka guna garam asal sikit. So dia tak berapa banyak mint lah. With the heat. Okay, try one more time. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah juga. Api ni kita bagi bahan belahan-belahan. Okay. Nah, sekarang butter. Kita ambil flour little bit more. Untuk apa? Untuk ikan. Campuran flour pun boleh. Flour biasa pun boleh. Saya tak ada masalah. Kita nak bagi lagi satu tip. Tarik sini. Alright. Dan okay. Kita boleh angkat dia macam ni. Ambil lagi satu skewer. Taruh sini. Cucuk sama dia. Tunggu sama dia sini. Terus kita nak tengok minyak sudah panas ke tak. Bismillahirrahmanirrahim. So jangan risau, perlu teknik air macam mana. Kita guna cucuk untuk ikan. Kalau nak guna tangan pun boleh, tak ada masalah. Nak ikut cara saya pun boleh, nak ikut cara you pun boleh. Suka-suka hatilah. Bersama TV Al-Hijra audience yang carrot soup, fish and chips yang istimewa, yang macam mana kita nak pilih ikan, buat butter, buat Chef Ahmad main sama tata sauce lah. Okay, sekarang kita nak garnish. Tengok macam mana. For watching Chef Ahmad cooking show, masak dari hati, masak beriman. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.